Aida kembali menerusi rampai pagi. Jadi kini ini kita memasuki segmen segmen sehat minda di mana kita berbicara mengenai dengan gangguan kebimbangan di kalangan warga emas. Jadi alhamdulillah untuk mm -hmm. membicarakan mengenai dengan perkara ini kita hari ini telah pun menjemput ya pegawai psikologis iaitu kita perkenalkan is mm -hmm. kita iaitu Yang Mulia Puan Siti Nurul Nur Ilyana binti Matusin. Assalamualaikum puan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Alhamdulillah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. ya. Apa pun ya kita di Rambai Pagi mengucapkan terima kasih ya kepada puan Siti ya kerana sudi datang ke hmm. studio Rambai Pagi mm. untuk berbicara ya ataupun memberigakan mengenai uh, gangguan kebimbangan di kalangan warga emas dalam segmen sihat minda ini ya. Jadi Alhamdulillah ni puannya tanpa kita membuang masa mungkin boleh saja kita ni terus ya masuki uh, dalam segmen ini. Uh, jadi uh, puan sebagai mukadimah mungkin boleh berkongsi mengenai dengan tajuk kita pada pagi ini setakat ini. Okey terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrahli sadri wa amri wahlul uqdatat min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu diucapkan terima kasih kepada ADB khususnya segmen sihat minda Ani ya kerana memberikan saya peluang untuk sesi perkongsian hari ini in terasa terasa hujung tahun sudah ha? 2023 yeah, sudah ah yeah, yeah, uh, <laughs> <dari siapa laughs> dan dari saya dan saya ada juga mengikuti um, segmen sihat minda ini mm, dan mm. melihat ada banyak topik-topik yang berkaitan dengan kesihatan mental yeah. yang telah pun dikongsikan dari awal tahun nah um, dan juga tahun sebelumnya mm -hmm. so mudah-mudahan ianya memberikan manfaat dan meningkatkan lagi kesedaran dan kefahaman orang awam mengenai kepentingan penjagaan kesihatan mental ini ya yeah. meningkatkan dan mengekalkan minda yang sihat. Mm -hmm. Untuk sisi saya hari ini, saya akan berkongsi tentang kesihatan mental di kalangan golongan warga emas. Ini adalah kerana penyakit ataupun gangguan kesihatan mental ini mm -hmm. ia tidak mengenal usia. Ya. Yeah. Ya, ia memberi kesan kepada semua peringkat umur dan golongan warga emas juga tidak terkecuali berisiko di dalam menghidap masalah gangguan kesihatan mental lebih-lebih lagi lebih-lebih lagi masa sekarang ni ya kita ni dapat melihat kadar peningkatan penuaan penduduk di seluruh dunia bergerak dengan sangat pantas dan sangat cepat peningkatannya di negara kita ni sendiri Brunei Darussalam tidak terkecuali juga dan dianggarkan lebih 10% daripada jumlah penduduk kita ni berumur 60 tahun ke atas dan peratusan ini dijangka akan meningkat dengan ketara sehingga mencecah 28.7% pada tahun 2050 nanti insya-Allah. Okay. Ini menunjukkan kita ni perlulah menitik beratkan penjagaan kesihatan mental di kalangan golongan warga emas perlu diberikan diberi, perhatian yang lebih ha, kepada golongan ini kerana mungkin terdapat segelintir daripada golongan warga emas yang masih merasa sukar mm -hmm. untuk ataupun belum bersedia untuk berkongsi segala masalah ataupun uh, cabaran dalam apa kesihatan mental yang mereka alami. Mm -hmm. itu. Menurut WHO, masalah kesihatan mental yang sering dialami di kalangan warga emas adalah kemurungan, depression hmm. dan gangguan kebimbangan anxiety. Yeah. Akan tetapi untuk perkongsian saya hari ini, saya akan fokuskan satu kondisi sahaja iaitu yeah. gangguan kebimbangan ataupun kerasahan. Orang kata ini memanggilnya gangguan uri ya. Oh, uri. Rasa yeah. uri yeah. ni orang ah. Yeah. Uh. Okay. Um, itulah. Itulah Tau ya. Uh. Ya. Yeah. Jadi kita memfokuskan hari ini mengenai dengan gangguan kebimbangan atau ya, Kalau kelaburan sendiri. Itulah. Kita ada mengakui kalau bimbang ni, orang uri. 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 Berita perlu juga tapi tidak perlu berlebihan. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Jadi uh, Intan dan juga Audah uh -huh. penonton sekalian kita baru tadi bersama dengan uh, tetamu kita sekali lagi kita perkenalkan mungkin kita baru saja menyaksikan rompai pagi pada pagi ini dan kita bawakan menerusi uh, minda sehat pada pagi uh -huh. ini uh, iaitu gangguan kebimbangan di kalangan warga emas. Ya, bersama dengan pakar ataupun pegawai psikologis kita itu puan Siti Nur Eliana binti Matusin dan kita ingin meneruskan lagi ingin mengetahui mungkin apa puan mungkin dapat dijelaskan secara rincinya apa yang dimaksudkan dengan gangguan ataupun kebimbangan hmm. ataupun keresahan ataupun istilahnya dalam bahasa kita ni urilah hmm. jadi mungkin dapat puan jelaskan silakan okey baiklah gangguan kebimbangan ataupun keresahan ini adalah apabila seseorang tu sentiasa mengalami perasaan takut, bimbang, hmm. resah, gelisah, kuatir yang sangat berlebihan. Yeah. Uh, yang, yang, yang sangat lah kuat. Ha, yeah. Dan berpanjangan. Yeah. Tapi sebenarnya perasaan takut ini, ia Berlaku sebagai tindak balas semula jadiya yeah. kepada sesuatu yang ketani lihat ataupun percaya yang boleh membahayakan ketani. So naluri ketani, ketani kan mahu sentiasa melindungi diri ketani lah tuah uh -huh. dari bahaya atau contohnya apabila seseorang atau ia uh, berhadapan dengan haiwan yang ganas ataupun yeah. berbisa, so seseorang itu akan merasa takut dan mengalami tanda physical symptomnya contohnya kacar-kacar mm -hmm. dan ia akan mula lari dari bahaya itu pasal ia akan menyelamatkan dirinya kan yeah. tu so um, jika jadinya kalau dikaitkan dengan gangguan kebimbangan atau kerasahan ani tindak balas badan ataupun reaksi semasa mengalami gangguan kebimbangan kebimbangan ani ataupun rasa urian ni ya sama serupa macam seseorang itu berhadapan dengan haiwan yang ganas iaitu seseorang itu ia sentiasa merasa di dalam situasi yang berbahaya. Mm -hmm. Okey, asasnya gangguan kebimbangan ini aa, seseorang itu selalu berfikir ataupun merasa adanya potensi bahaya itu mm -hmm. dan menyebabkan seseorang itu rasa urinya timbul lah, yeah. resah tapi pasal dia sentiasa percaya dirinya tu dia dalam bahaya apa. walaupun Selalunya bahaya itu tidak ada sebenarnya. Yeah. Bayangkan ianya ibarat macam haiwan ganas ataupun berbisa macam contoh ular, sentiasa di depan. Mm -hmm. dan depannya sediakan mematuk. Jadinya bayangkan perasaan ketakutan itu macam matuk. Mm -hmm. So ada beberapa jenis gangguan kebimbangan ataupun anxiety disordersania dan ianya memerlukan penilaian yang lebih lanjut. Apa yang saya kongsikan seterusnya ini sebagai contoh sahaja. Jenis-jenis gangguan kebimbangan yang sering dialami oleh warga emas. Uh, sebagai contoh sentiasa merasa resah ataupun ketakutan yang sangat tinggi ketika mendengar ataupun membaca berita yang tidak menyenangkan mm -hmm. merasa gelisah selepas mengalami peristiwa yang menakutkan contohnya beliau merasa gelisah pasal indah lagi mau lagi mengalami peristiwa yang sama itu yeah. so timbul takurinya mm -hmm. ataupun sentiasa berfikir uh, dan takut perkara buruk yang akan terjadi kepada dirinya mm -hmm. atau orang-orang yang disayanginya ataupun sentiasa merasa bimbang tentang kesihatan dirinya, status kesihatannya. Contohnya, ia jadi lebih sensitif terhadap perubahan sensasi badannya, body yeah. sensationnya. Contohnya, rasa kabak-kabak. Mm -hmm. Okey, dari sana fikiran automatiknya, eh apa sakit kunya? Ah? Yeah. Ha, dan ia berlarutan tu panjangan. Mm. Eh jantung kali, ah ya. oh, cuma mm. tu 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 sakit jantung kali. And then terus dia conclusionnya, oh. orang meninggal mengajut. Hmm. Ha, jadinya tu boleh timbul rasa urinya hmm. tu. Jadinya macam yang kita cakap tadi tu, kalau rasa uri sedikit, tidak apa, tidak -apa. Ha, apa, apa tu. Pasal ia dapat membuatkan seorang tu lebih peka. Ia, yeah. ianya boleh dikategorikan sebagai mengalami masalah gangguan kesihatan mental ataupun gangguan kebimbangan. Hmm. Kalau ianya sentiasa berpanjangan yeah. dan juga ada orang berlarutan dan um mengganggu kehidupan seharian secara menyeluruh. Ya. Jadi alhamdulillah ya kita telah mendengarkannya beberapa jenis ya, gangguan kebimbangan dan juga keresahan ini. Jadi ini apaannya um, mungkin boleh dikongsikan juga nih kepada penonton kita. Apakah antara punca berlakunya gangguan kebimbangan ini? Okey. Ada beberapa punca ataupun faktor risiko yang berkemungkinan ya. boleh dikaitkan dengan masalah gangguan ataupun keresahan di kalangan warga emasania. Saya akan kongsikan tiga faktor ataupun punca-punca. Ya. Yang pertama perubahan yang dialami oleh warga emas. Contohnya perubahan uh, dari segi peranan ataupun hmm. rutin seharian sebelum peningkatan usia tu. Contoh saja saya gunakan sebelum ataupun selepas bersara anak. Yeah. So kalau dulu sebelum persaraan tu dia sibuk, yeah. sibuk ada kerja. di kerja, ah ada kerja dibuatnya, ada komitmennya, ada komitmennya. Hmm. mungkin mengatup mengambil anak yeah. sekolah. Ha? Jadinya masanya tu banyak terisi kepada kerja-kerjanya ni yeah. dan tanggungjawabnya ni. Yeah. Uh, tapi selepas bersara banyak termasuk kosong. tu. Ah, ni tak tahu macam kan dia buatnya, uh, uh. so oh belum you. lagi buat perancangan apa pas lepas bersara tu. Boleh juga selepas bersara tu uh, kehilangan pendapatan tetap, mm -hmm. uh, bimbang macam mana kan menyadari dirinya ataupun menyara orang yang di bawah tanggungannya. Yeah. So ini pun financial stress, yeah. okey Ataupun perubahan di dalam kehidupan macam kehilangan orang yang tersayang. And then kalau masa keraja ada rakan-rakan lagi dengannya bawuwalah Pak. Yeah. Tapi kalau sudah dah keraja mungkin rakan pun berkurangan. Mm. So ani bermaksud. Uh, kekurangan interaksi ataupun ya, yeah. uh, jadinya kekurangan support system nada songgongan yeah. yang menyebabkan kesunyian ataupun keseorangan. Mm -mm -mm. ataupun uh, kalau anak-anaknya sudah besar-besar yeah. ada rezeki ya, berkahwin uh, pindah ke rumah sendiri mm -hmm. apa ya, lagi dia mungkin kesorangan sunyi ya? uh, mm -hmm. jadinya perubahan yang cepat dan kerap ini boleh timbul rasa uri tu mm -mm -mm. yang kedua adalah cabaran melalui proses penuaan <coughs> ataupun peningkatan usia Sebagai contoh, fizikal kesihatan yang berkurangan ataupun kronik macam banyak perubahan macam perubahan mata penglihatan ataupun pendengaran yang menjadikan kehidupan seharian itu lebih mencapai. Yeah. Ya. So ataupun uh, mungkin lanjut usia ada yang mendapat diagnosis masalah kesihatan fizikal yeah. yang kronik yang serius. <coughs> Jadi yang ani boleh timbul tekanan dan kebimbangan. Contohnya bimbang boleh kidnea aku ni sembuh ha? Mm -hmm. Boleh kidau aku sihat sepenuhnya ni ya ha? ataupun bimbang jika perlu melalui operasi ataupun surgery. Yeah. Selalunya kami ada John Meli berjumpa ni. Ingau mm -hmm uh, macam mana operation atau ataupun bimbang memikirkan perlu bergantung terhadap orang lain terkena perubahan ini kan menyebabkan kurang keyakinan diri rendah diri dan juga ingau membebankan orang okay. masalah keluarga ataupun ia menjadi penjaga kepada pasangan yang mempunyai kesihatan kronik dan mungkin tanggungjawab sebagai penjaga menjadi berat dan boleh menjejaskan kesihatan mentalnya jadi hmm. ingau menjaga kan dan yang terakhir sekali adalah cabaran kehidupan yang sedia ada. Contohnya sebelum ia melalui proses penuaan itu, atau atau penyusuran sebelum besar itu, ia sudah pun ada cabaran-cabaran yang sebelumnya itu yang dihadapinya yang belum selesai. Jadinya ini mungkin bertambah-tambah lagi ya. sudahnya melalui proses penuaan atau atau ya. Hmm. Jadi itulah antara punca ya gangguan kebimbangan itu adanya perubahan cabaran penuaan dan juga ya cabaran seterusnya tadi telah pun puan kongsikan ya. Hmm. Dan puan mungkin ada juga yang bertanya, apakah tanda-tanda gangguan kebimbangan apakah istilahnya simptom? kata. Cuma nak mungkin simptom dapat dijelaskan silakan. Okey. So ya simptom-simptom ataupun tanda-tanda gangguan kebimbangan kebimbangan ini yang warga emas selalu kongsikan, ya, lebih kepada physical symptom. Mm -hmm. Ya. Yeah. Yang selalu cakap macam ah rasa cemas ku, rasa takut ku, eh. Menggeletar. Ah menggeletar, yeah. kajar kaca orang ah ataupun banyak berfikir. Berfikir pasal perkara-perkara yang sedang berlaku dalam kehidupannya masa satu. Ya mm -hmm. payah kan melupakan fikiran itu. Ah orang cakap eh lupakan saja fikiran itu. Ya bukan mudah ha. Mm -hmm. And then tekanan banyak fikiran ni tah, ia pun payah tidur juga. Yeah. Ha, mengaku tidurnya. And then, ia selalu sakit-sakit dada. Mungkin pernah mm. mendengar juga, eh, sakit dada ku. Payah bernafas eh. Sesak ya. Sesak so, so, Dia mm. ditarik macam indah dah sampai nafas satu mm -hmm. contohnya. So uh, another one lagi juga macam dia rasa degupan jantungnya tu terlampau laju. kuat, laju. Mm -hmm. ha. Selalu ni tanda-tanda ni dia bagi kita yes. Ada juga yang berpaluh, ha? macam kuat berpaluh, mm -hmm. ha. sakit badan, sangat-sangat badannya, orang mm. -hmm. tense badannya. Merasa keletihan sama ada yang beritahu uh, lemah badan punya. Nama uh, lah badannya. Hmm. Ada yang mengalami masalah penghadaman jua macam sakit perut, hmm. uh, sakit kepala ada jua paning dan tanda-tandanya yang lain jua macam ada yang mendeskrip macam rasa tercekik, macam ada yang stuck arah nak nelayan atau dan uh, ada jua tanda-tandanya macam perubahan dalam badan, selera makannya dan suka menyendiri. Ya, indah mau ikut apa aktiviti aktiviti ataupun tempat-tempat yang boleh mencetuskan urinya tu mm -hmm. uh, dan akhir sekali ia kerap memeriksa ataupun menyemak untuk keselamatannya ataupun kalau ia ingaukan kesehatannya contoh ia takut aa, menghidap um, um, diabetes ke apa ia akan mm -hmm. kerap kali mencek tahap gula dalam darahnya walaupun ya? yeah. ataupun kalau ingau high blood pressure ya mm -mm. kerap kali mencek ia punya blood pressure tu ya banyak kali tu ah, dalam yeah. sehari ya yeah. antara yeah. jadi apa nya kalau sekiranya ya tekanan darah tinggi tu penyuntani meningkat ataupun mm. antara salah satu punca ataupun simptom ke jeto am um, bukan pelanggar tu ya macam kalau orang takut, sejak. takut kalau ia saja kalau dia takut yang ada darah tinggi sebenarnya yang ada darah tinggi tapi oh. yang takut ada darah tinggi yang menyebabkan ia kerap kali mencek hmm. so suatu tanda-tanda ya. ya kemudian penjelasan-penjelasan yang telah pun dikongsikan oleh puan ataupun tetamu kita ini Audaya itu antara simptom-simptom ataupun perubahan-perubahan yang mungkin belum pernah berlaku pada ketani sebelum hmm. ini tetapi tiba-tiba ianya berlaku pada bis kita jadi uh, perubahan-perubahan tersebut ataupun simptom-simptom tersebut sedikit sebanyak memberi kesan sampingan ataupun impak pada uh, mengawal uh, pemikiran ketani yang tadinya ketani boleh berfikiran ke arah positif tiba-tiba mm -hmm. ketani menjadi berfikir banyak pada ke arah yang lebih negatif yeah. baik uh, nanti akan kita ketahui semenda cara untuk ketani uh, menangani gangguan ini ataupun mungkin uh, uh, tetamu ketani akan dapat menolong untuk uh, memberi uh, for, uh, solusinya mm -hmm. ya penjelasan nanti insyaallah uh, mengenai dengan perkara ini tak jadi Auda jangan ke mana-mana terus bersama kami dalam pagi pagi kerana kita akan menyambung lagi per perbincangan ketani ataupun wawancara ketani a uh, dalam uh, topik ketani untuk mengisi segmen uh, sihat minda ini iaitu gangguan kebimbangan di kalangan warga emas jadi Auda terus bersama kami dalam pagi pagi Kita masih lagi dalam segmen Sehat Minda memberkatakan mengenai dengan gangguan kebimbangan uh, di kalangan warga emas. Dan masih lagi kita bersama uh, dengan Puan Siti Nur Eliana. Jadi puan, tadi telah pun kita mengetahui bersama ya mengenai dengan tanda-tanda uh, gangguan kebimbangan. Jadi kita ingin mengetahui seterusnya ya bagaimana cara-cara menangani gangguan kebimbangan ini. Okey, baiklah. Di antara strategi ataupun cara-cara menangani okay. kebimbangan yang boleh dicuba adalah dengan satu mendapatkan sokongan sosial kekalkan hubungan yang positif teruskan berinteraksi ataupun berkomunikasi dengan orang yang dipercayai berkongsi pengalaman ataupun masalah yang dihadapi itu dan mendapatkan pendapat yang baik dari orang sekeliling. Orang sekeliling ini pun juga ah ia memainkan peranan yang penting dalam membantu mengurangkan simptom gangguan kebimbangan ini. Dengan berkongsi ia dapat membantu seseorang Orang yang mengalami simptom gangguan kebimbangan itu dapat ia keliarkan mindanya itu. Ha? Ini juga bertujuan supaya mengelak daripada menyendiri. pasalnya kalau menyendiri mungkin tiada lagi banyak dalam fikirannya tu kan. Mm -mm. Dan juga cara yang kedua, mengenal pasti dan ambil tahu perkara-perkara yang boleh menyebabkan timbul rasa gelisah. Apa trigger-nya? Ha? Bila ia selalu terjadi, kekerapannya dan perkara-perkara apa yang boleh timbul Uh, gangguan uri atau uh, mungkin peristiwa kah apa yang dilihat kah apa yang didengarkah apa yang dibaca contoh dari social media kah mm -hmm. ha? ataupun suka menggugul maklumat mm -hmm. uh, dalam mm -hmm. google-google saja ni boleh timbul rasa yeah. urinya ni tu ha Kenal pasti tanda dan gejala apa yang sering dialami. Lihat apa yang bermain di fikiran bis kita. Contohnya, adakah fikiran itu banyak fikiran yang menakutkan, mm -hmm. ataupun fikiran yang sehat dan membantu. Yeah. Dan juga mengenal pasti aktiviti-aktiviti ataupun perkara-perkara yang boleh membantu kita menenangkan diri kita. So cari apa yang mengasyarah kita, yang untuk tolong kita untuk relaks, untuk kurangkan simptom-simptom dan tanda-tanda yang saya sebutkan tadi. Ataupun jua boleh jua dengan mengucapkan kata-kata yang baik, yang membina ingatkan kebolehan diri, kekuatan diri. okey dan jua amalkan cara hidup yang sehat, aktiviti yang sehat, macam senaman, riada dengan rakan ataupun ahli keluarga. Ani jua dapat menolong seseorang itu kira ia indah bertahan di rumah saja. Mm -hmm. uh, macam keluar-keluar jua melihat yeah. pandangan itu. Mm -hmm. So baik jua ya uh, bisa jua kalau ya beriadah sama ahli keluarganya, mm -hmm. jaga permakanan jua. Pasalnya ya kalau ada setengah um, bahan bahan uh, yang boleh menimbulkan gejala uri, uri yang ni seperti uh, pengambilan kafein uh, mm -hmm. tu perlu dikawal tuan, uh. mm -hmm. and then mendapatkan tidur yang mencukupi dan berkualiti dan juga cari hobi aktiviti yang kita minat ataupun mm -hmm. mencuburi aktiviti yang baru yang penting aktiviti-aktiviti itu aktiviti yang sehat dan. Yeah bermanfaat. Kalau kita mau jual kita boleh ikut aktiviti spiritual ataupun kerohanian. Ada yang macam berminat dan jadi ahli mas masjid uh, kah, uh, ataupun mengikut kelas-kelas kah, boleh uh, yeah, macam itu ah, ataupun aktiviti sukarelawan, ataupun ada program-program uh, um, program kegiatan warga emas kalau berminat jual boleh jual kita ikuti jual ah, and then um, teknik relaxation mengamalkan teknik relaxation. Contohnya macam Teknik pernafasan dan pause ability. Sekiranya kalau kita mengalami rasa kebimbangan ataupun tekan, saya juga kita macam cuba pause dulu, step back, cari tempat yang selamat dan untuk tolong kita macam duduk dan cuba tarik nafas. Contohnya macam tarik nafas dari hidung selama empat saat, tahan dan hembuskan dari mulut selama enam saat. Ini dapat tolong kita rasa tenang. So bayangkan saja dalam parut itu ada biluna. And then kalau bilun kena bagi angin, tarik nafas ia akan kembang. Yeah. And then kalau hembuskan ia akan kempis. So ini boleh dipraktikkan um, semasa rasa tertekan ataupun kebimbangan ataupun bila-bila masa saja. Time pagi sebelum tidur ke, time duduk ataupun melimpang mana-mana saja. Okay. Um, dan juga mendapatkan pemeriksaan kesehatan mengikut keperluan, menghadiri perjanjian yang diberikan oleh doktor dan berbincang dengan doktor jika kita mengalami tanda-tanda ataupun simptom-simptom yang baru sebelum ini dia pernah dialami terus dialami dan menangani tekanan pun penting juga. Pasal kalau tidak dikawal, ia boleh timbul rasa kebimbangan atau dan akhir sekali dapatkan bantuanlah terutama sekali pada warga emas kan, pasal ada yang belum sediakan mendapatkan bantuan itu. Mm -hmm. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Jadi mm -hmm. itulah ya cara-cara menangani gangguan kebimbangan yang baru saja dijelaskan ya oleh Puan Siti Nur Eliana ya. Mm -hmm. Mm -hmm. Dan untuk uh, soalan terakhir kita ya, ingin kita diskusikan mm -hmm. bersama Puan, bagaimana cara ketahui untuk menyuruh memer, uh, jika memerlukan seseorang memerlukan sokongan uh, bantuan ataupun perkhidmatan yang ada diberikan di bawah Kementerian Kesihatan ini. Mungkin sebagai mewakili okay. daripada Kementerian Kesihatan, puan okay. ingin menjelaskan silakan. Okey. Kalau bis kita mengalami tanda-tanda uh, kebimbangan secara perpanjangan dan pertulisan itu dan sampai uh, mengganggu kita punya kehidupan seharian, kita bolehlah bawa berjumpa dengan doktor di klinik yang berdekatan ataupun hospital yang berdekatan dan berbincang mengenai tanda-tanda yang kita alami itu. Doktor akan merujuk kepada perkhidmatan psikologi ataupun psikiatri tu ha? mm atau keduanya sekali tertakluk kepada penilaian atuk. Perkhidmatan Psikologi Klinikal dan Perkhidmatan Psikologi Masyarakat ini bertempat di Klinik Ong Sompeng dan Perkhidmatan Psikiatri bertempat di Kiarong. Yeah. Kalau kita akan mau tahu lebih lanjut lagi mengenai kesihatan mental ini ataupun kan mau mendapatkan sokongan emosi ataupun kan mau tahu lagi macam mana cara-cara untuk mendapatkan rujukan ke perkhidmatan di bawah Kementerian Kesihatan ataupun tempat lain, kita boleh hubungi talian harapan nombornya 145 dan talian harapan ini beroperasi

Ya. Okay. Baik. Alhamdulillah. Jadi itu dah talian harapan di talian 145 ya. Syalhamdulillah itu mengenai dengan gangguan kebimbangan uh, di kalangan warga emas ya, dalam segmen sehat minda uh, telah pun dijelaskannya uh, oleh uh, tetamu yang kita itu ia merupakan pegawai psikologis iaitu yang mulia Puan Siti Nur Eliana uh, binti Matuse. Memang padat dan juga jelas ataupun dikongsikannya mengenai dengan gangguan kebimbangan ini itu di kalangan warga emas ya. ya betul sekali hmm. tuan. Jadi uh, kepada yang mungkin merasakan perubahan-perubahan hmm. yang yang dimaksudkan tadi ataupun merasakan perubahan tersebut berlaku tiba-tiba apatah lagi apa uh, bila ketani nyorang peningkatan usia ya. Puan ya? Hmm. Jangan cuba untuk menyelesaikan masalah ataupun perkara atau Uh, sendirian, hmm. cari uh, rakan betul. ataupun keluarga terdekat yang kata ni percayai kemudian betul. Kata ni cuba untuk menikmati hidup yang lebih positif dan betul. yang paling penting adalah mendekatkan diri kita pada Allah Subhanahu Wa Taala ya hmm, untuk meminta kekuatan hmm, dan juga bantuan ya hmm. agar kata ni diberikan orang kekuatan dalam menghadapi apa saja keadaan yang diberikan kepada katani hmm, baik daripada pagi mengucapkan jutaan terima kasih kepada yang mulia ah, yang mulia puan ah, Siti ah, Nur Iliana ah, binti Matusen merupakan pegawai psikologis kita pada pagi ini terima kasih sekali lagi puan assalamualaikum okay, terima kasih waalaikumsalam yeah.